Sebahagian besar golongan B40 tiada jaringan keselamatan yang boleh melindungi mereka apabila berlaku perkara tidak diingini. Justru Menteri Sumber Manusia, Datuk Seri M. Saravan berkata akta sedia ada akan dikaji bagi membolehkan semua golongan daripada pelbagai sektor pekerjaan menerima manfaat menerusi caruman Perkeso. Dan dalam tempoh PKP, kita sedar hampir sebahagian besar daripada golongan B40 tiada sebarang jaringan keselamatan. Sebab itu Perkeso dah mula mengkaji untuk meneliti balik akta yang sedia ada supaya kita boleh ada juga golongan-golongan yang tak dapat bantuan. Contohnya sebentar tadi dibangkitkan di Dewan Rakyat di mana pembawa bas ataupun perniagaan sendiri tak ada sebarang safety net ataupun jaringan keselamatan. Dengan akta yang sedia ada, kita ada kekangan. Maka saya telah minta ahli lembaga Perkeso mengkaji dan kita akan bawa ke jawatan kabinet untuk buat perubahan, seterusnya akan bawa ke parlimen untuk menukar akta. Beliau menyatakannya selepas menyerahkan faedah pemulihan orang berinsurans Perkeso kepada Vijaya Kumaran T. Virasamy yang mengalami kecederaan otak traumatik teruk akibat kemalangan semasa pulang bekerja 12 April lalu. Dia yang masih menerima rawatan di Hospital Kuala Lumpur telah menjalani pembedahan implan tempurung kepala kiri yang menelan kos RM23,000 ditanggung sepenuhnya Perkeso.